menerajui bidang baru dan kaedah terkini penyelidikan bagi menghasilkan teknologi inovatif, memimpin ke arah memajukan pertanian dan industri asas tani. Mardi, pemimpin Agro Technology dan rakan pengkomersialan global. Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia, MARDI, telah ditubuhkan pada 28 Oktober 1969 sebagai sebuah agensi di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani. Sejak penubuhannya, MARDI telah berjaya menyumbang kepada penjanaan teknologi makanan dan industri pertanian yang inovatif. Pencapaian ini telah menyumbang secara signifikan ke arah pembangunan industri tersebut. Kekuatan tenaga kerja MARDI melebihi 3,000 orang. Tumpuan utama mereka adalah kepada urusan teras MARDI yang meliputi aktiviti penyelidikan, pemindahan dan pengkomersialan teknologi. MARDI berwawasan untuk menjadi organisasi R&D tersohor di dunia dalam bidang makanan, pertanian dan industri berasaskan biologi menjelang tahun 2015. Institut juga tekad dalam usaha mencapai misinya, iaitu untuk menjana dan memindahkan pengetahuan, teknologi, kompetensi dan perkhidmatan teknikal bagi menyokong matlamat kerajaan mentransformasikan pertanian kepada sektor yang inovatif, komersial dan berdaya saing. Dengan nafas baru yang diberikan kepada sektor pertanian dalam rancangan pembangunan 5 tahun Malaysia ke-9, MARDI turut menyusun strateginya bagi memacu pertumbuhan ekonomi dan mengimbangi dagangan negara. Tumpuan adalah kepada peningkatan daya saing produk pertanian tempatan di pasaran global. Sebagai institusi penyelidikan awam yang unggul di negara ini, MARDI berjaya menghasilkan teknologi bagi meningkatkan produktiviti dan kualiti, menambah nilai dan menjamin keselamatan penggunaan produk pertanian. MARDI turut memberi tumpuan dalam menerokai sumber baru ekonomi dengan mengeksploitasi sumber kepelbagaian biologi, peningkatan aplikasi bioteknologi dan kaedah baru dalam pertanian serta mengoptimumkan potensi bahan-bahan mentah tempatan. Keunggulan pencapaian MARDI terserlah melalui kejayaannya mendapat pengiktirafan di peringkat kebangsaan juga antarabangsa. Antaranya ialah kejayaan MARDI memenangi buat kali kedua anugerah berprestij, Anugerah Kualiti Perdana Menteri pada tahun 1992 dan 2005. Institut juga telah berjaya menghasilkan teknologi tempatan bagi memaksimumkan penghasilan makanan dan pertanian melalui pengenalan amalan pertanian inovatif, pemprosesan makanan dan pembangunan produk. Kejayaan ini telah memungkinkan produk Malaysia diekspor untuk dinikmati di peringkat antarabangsa. Contoh terbaru ialah teknologi sejuk beku durian yang kini boleh diperolehi di Australia. Antara teknologi lain yang dihasilkan ialah kit pengesan pantas menggunakan teknologi Sol Gel dan alat biosensor untuk mengesan antibiotik dalam produk poultry dan daging. Teknologi pengendalian lepas tuai hasilan horticulture turut memberi impak dalam pengeksportan bunga-bungaan dan buah-buahan ke luar negara. MARDI turut menghasilkan teknologi yang disokong penggunaan ICT, khususnya dalam pengalaman teknologi tepat dan pertanian pintar. MARDI turut menawarkan perkhidmatan makmal analysis, khidmat nasihat mengenai kualiti dan keselamatan makanan, teknologi pemprosesan, pembungkusan dan mekanisasi makanan serta mengotomasikan penghasilan produk makanan. Bank Jane Padi dan buah-buahan yang dibangunkan MARDI telah berjaya mengumpul sumber kepelbagaian biologi. Bank ini berpotensi dijadikan sumber membangunkan variety baru tanaman. Pada masa yang sama, MARDI terus menerokai potensi keupayaan tanaman baru seperti herba dan kenaf. Untuk terus kekal dalam saingan pasaran global, MARDI aktif dalam usaha pemindahan dan pengkomersialan teknologi yang dihasilkan kepada golongan sasaran. Pelbagai program dan aktiviti dianjurkan untuk tujuan mempromosi dan menyebarkan teknologi dan hasil penyelidikan MARDI.
Mardi juga telah berjaya mengkomersialkan beberapa teknologi yang dihasilkan. Melalui jalinan usaha sama dengan pusat, persatuan dan institusi pendidikan di peringkat dalam dan luar negara, Mardi telah berkongsi dan mengoptimumkan sumbangan kepakaran, penemuan dan ilmu bagi tujuan pertumbuhan industri pertanian dan industri asas tani tempatan juga antarabangsa. Mardi, pemimpin agro teknologi dan rakan pengkomersialan global.